Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali kita di perkongsian melalui channel YouTube Tanyalah CS. Kali ini cikgu akan berkongsi bagaimana kaedah untuk kita melukis unjuran ortografik, di mana kita akan melukis rupa bentuk objek dari tiga pandangan yang berbeza, iaitu daripada pandangan atas atau pelan, pandangan hadapan dan pandangan sisi, di mana lukisan unjuran ortografik dapat memberikan gambaran yang lebih jelas dan lengkap berbanding lukisan biasa tidak dapat memberikan penerangan yang jelas dan lengkap terhadap sesuatu objek. Langkah pertama, cikgu akan masukkan gambar bongkah bagi lukisan unjuran ortografik basic yang cikgu akan hasilkan. Klik di image dan cikgu akan masukkan gambar bongkah. Kita boleh lihat, lakarkan pandangan atas atau pandangan pelan, pandangan hadapan dan pandangan sisi bagi bongkah berikut. Okey, ini merupakan pandangan pelan atau pandangan atas. Ini merupakan pandangan hadapan dan ini merupakan pandangan sisi. Baiklah, cikgu akan kecilkan saiz bagi gambar bongkah. Seterusnya, klik di small bit. Cikgu tulis tajuk terlebih dahulu. Lukisan unjuran ortografik. Langkah seterusnya, cikgu akan bahagikan kepada empat bahagian, di mana cikgu akan hasilkan garisan bahagian. Kita klik line dan kita bahagikan kepada empat bahagian. Langkah seterusnya, bina garisan binaan dengan jarak 1 cm di kedua-dua belah garisan bahagian. Dan cikgu kaburkan untuk garisan binaan. Langkah seterusnya, tulis sudut pandangan. Di sini pandangan atas. Di bawah pandangan hadapan. Dan di sebelahnya pandangan sisi. Baiklah, langkah seterusnya, bina garisan sudut 45 darjah di sebelah kanan. Langkah seterusnya, kita lukis terlebih dahulu pandangan atas
atau pandangan pelan bongkar. Langkah seterusnya, bina garisan objek bagi pandangan atas atau pandangan pelan. Baiklah, langkah seterusnya kita ke sudut pandangan hadapan. Dan kita bina garisan objek bagi sudut pandangan hadapan. Langkah seterusnya, kita ke sudut pandangan sisi. Dan seterusnya, kita bina garisan objek bagi pandangan sisi. Baiklah, telah siap lukisan unduran ortografik bagi bongkar, di mana di sini merupakan pandangan atas atau pandangan pelan. Dan di bawah merupakan sudut pandangan hadapan. Dan di sebelah merupakan sudut pandangan daripada sisi. Baiklah, setakat ini sahaja perkongsian cikgu bagaimana kita boleh
menghasilkan lakaran basic bagi unjuran ortografik. Diharap murid-murid dapat melaksanakan tugasan ini di rumah. Jangan lupa like, subscribe dan komen di video ini. Kita jumpa di perkongsian akan datang. Selamat mencuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.